Thank you. Berlakon best tak? Berlakon. Ini eh? Sebab itu bukan minat utama saya. Best lah juga sebab pengalaman baru. Dia masih ada lagi dalam cabang seni. So, pengalaman baru, berlakon ni banyak mengajar saya juga dalam bidang nyanyian. Kalau korang ingat berlakon tu lain daripada menyanyi, korang salah. Sebab berlakon pun ada teknik-teknik breathing, ada teknik-teknik feel. Sama je. Dia cuma berlakon ni saya dapat feel yang lebih deep lah. Dan kalau nak menyanyi, itu yang saya dapat belajar. Abang tengok 6 langkah tak semalam? Tengok, tapi tengok sekejap-sekejap ya, sebab macam macam aib dia tengok lagi sini. Tengok lah, tengok. Tengok dengan wife. Bini saya dia kerekah kelak saya. Nak-nak macam pak-pak puisi tu kan. Yang last-last tu kan. Bini saya suruh saya buat puisi depan dia. Memang biru muka saya semalam. Hari ni shoot outdoor lagi ke? Tak, hari ni shoot indoor. Shoot indoor. Hari ni in office. Pandai buat lawak lah dia ni. Buat lawak? Bila masa pula saya buat lawak? Saya kan memang kelakor. Saya rasa berlakon dan menyanyi better menyanyi kot dari berlakon. Itu awak rasa. Saya pun awal-awal ni saya memang tak nak berlakon. Tapi sebab ada offer satu, lagi satu sebab banyak juga nak curious yang nak saya berlakon je. Okay je. So tak boleh nak stagnant ke di satu-satu benda. So kena buka try benda-benda baru. Pak puisi tu semalam tak sempat nak feeling. Gelak je. Korang tengok korang gelak. Bayangkan yang saya nak masa syuting tu macam mana perasaan dia. Kena pula masa tu orang tersipu-sipu nak gelak. Cuba je dua-dua seni tu hidup. Yes, betul. Saya okey je. Tapi sekarang saya main saya adalah songwriting dengan nyanyi lah. Pernah tak kelas lakonan? Tak ada mana kelas lakonannya. Saya tak ada pun. Saya banyak belajar daripada pelakon-pelakon lain. Contoh macam dalam 6 langkah, diorang tu semua pun mengajar saya. Semua saya punya ibu, Abdullah, Nora, Idil, even Zarin. Lakon kena pandai, bukan redah je. Itu pandangan masing-masing. Itu pandangan masing-masing. Sebab macam saya cakap, saya memang bukan pelakon. So saya dapat offer pelakon dan saya dah cuba. So kepada orang-orang yang betul-betul deep into pelakon tu, dan tak payah tengok hasil pelakon. Memang hodoh. Pernah datang sadakan tak? Pernah? Banyak kali kat? Dulu lah zaman pokok ya. Murah rezeki lah Abang Nakiu. Amin. Thank you Fira. Hari ni shoot outdoor lagi. Tak kat dalam office. Tengok Abang Nakiu kan, tengok muka abang pun dah buat tergelap. Kan saya tengok muka saya pun saya tergelap. Itu yang macam kalau boleh tutup TV. Takut bini marah lah. Tolong cuba je pengacara pula bang. Macam mana kan je pengacara. Takut jahanam info kan. Masuk sepul lain, sepul lain lagi. Bila nak keluar lagu dengan Sis Boboy? Selepas raya kita akan start buat pre-production untuk lagu Boboy. Dan kita dah memang dah ada lagunya daripada tahun lepas. So kita akan buat pre-pro untuk lagu tu selepas raya. Sebab saya nak betul-betul time saya free kan. Kalau tak saya clear kan. Terus sekarang rasa-rasa ingin saya tak boleh buat. Sebab Boboy tu memang betul-betul kerahkan segala cuba raga. Okey lah berlakon boleh. Tak ada lah kaku sangat. Okey lah daripada awal-awal tu. Tapi Still kayu. Fatihah 246. Semoga diberikan rezeki selalu. Amin amin amin. Doakan selalu. Semoga terbaik untuk awal juga. Abang silau kenapa pakai cium mata? Mata koyak. Assalamualaikum Abang Nakiu. Semoga setiap diberikan rezeki. Tak sabar nak tengok drama 5 episod macam tu. Cerita gelap bang Ida. Okay, thank you. Saya harap yang ini lebih memuaskan hati orang. Pada yang cakap kena masuk kelas lakonan tu apa semua, semoga benda ni kalau
tertengok lah. Kalau tertengok mungkin improve sekira apa kan, boleh komen lah. Okay je. Kalau yang komen tadi tu sebenarnya bagus untuk saya. Tapi cuma macam cakap jangan main gedar je. Awak sepatutnya kena buat research dulu. Banyak lagi pelaku lain yang tak pergi ke Kuala Lumpur. Yang legend-legend sekarang belajar dari pengalaman dia. Ya. InsyaAllah lama-lama setelah kena boleh improve. InsyaAllah. Tapi saya rasa takkan boleh jadi macam legend-legend kita lah. Sebab memang saya bukan pelakon. Next year suara, thank you. Umpama mimpi. Wah, umpama mimpi macam lagu lah. Yes, Abang Naikin yang selalu thank you. Watak ringan-ringan cil-cil. Ya, yeah, tapi yang satu cerita ni dia agak ber sikit lah, sikit lah kan. Karakter dia macam berubah sikit. Lah, first time jadi bapa orang dalam drama. Naikin dah gemuk. Ya, yeah. Tapi manager saya cakap saya makin kurus. Dia itu dia risau sebab saya makin kurus. Okay, sebab jadual pack. Tak tahu sebab setengah orang macam pandangan lain-lain. Jangan layar abang tu komen nak macam tu abang. Tak, saya faham tu, itu komen bagus juga. Itu komen yang membina sebenarnya. Saya tak salah yang komen. Okey, teruskan komen, teruskan kritik. Okey, benda tu bagus supaya saya berpijak di bumi yang nyata. Tak adalah macam lambung-lambung-lambung. Tapi benda tak best, cakap best pun tak best lah. Ini lagu yang masih ada dengan live. So, saya kepenatan baru lupa perform tadi. So, saya nak pergi shooting. So, kena relax kejap sebelum masuk set. Hai abang, apa Liana tak kat sini? Hai Liana. Untuk ui, hai abang. Macam kenal baju tu. Macam kenal baju tu. Baju ni. Ya, baju ni kan baju shooting. Bang, macam mana rasa pegang ular? Okey tak? Saya dah banyak kali ya pegang ular. Haa. Sebab ular saya tak ada beza. Saya kerja pun kadang-kadang mengular kat. Sedap suara walaupun cakap thank you Wani Anugrah. Biasalah haters. Tapi komen macam tu boleh je membakar semangat. Ya betul. Hai, tu kan haters lah. Itu dia bagi komen yang baik sebenarnya. Kalau haters tu dia tak entam dekat sini. Dia entam macam haters dekat YouTube kan. Dah ended lah. Kita kena sentiasa terbuka. Kurus pun macam ular. Kurus pun macam ular. Ular kurus ke? Ular yang takut dengan aku. Dia masa awal-awal pegang tu rasa macam pelik sikit. Sebab kulit dia. Tak ada lah. Sebab kita dah tahu kan. Bila orang lain boleh pegang, mana dia jinak lah. Jangan yang dekat dalam hutan pergi pegang. Maut. Dof Watul Aish. Hi Nakio, I'm fan from Brunei. I love your voice so damn much. Thank you. Hi orang Brunei. So, doakan saya dapat pergi jumpa dengan korang kat Brunei. Brunei, Singapore. Singapore dah lama tak pergi. Ahmad Takif, abang nanti cover lagu Menteri Merah di Ufuk Timur. Search abang nanti upload kat channel MO. InsyaAllah. Kalau kita ada time memang kita nak buat cover banyak-banyak. Tapi sekarang ni belum ada cukup time untuk saya buat cover. But yelah, kalau tak sekarang wire dah banyak putus, jadi susah nak ingat lirik. So bila nak buat cover tu, saya kena ambil time sikit untuk hafal lirik dulu. Part gambar ular tu meremang dan tengok. Tak ada lah. Okey je. Sebab ular tu jinak. Jangan ular kat hutan korang pegang eh. Itu don't try this at home. Don't try this at jungle. Wow. Skipping mengolah BS ular. Datang Penang nanti insyaAllah. InsyaAllah saya akan ke Penang. Tak nak beritahu dulu. Banyak negeri yang saya akan lawat. Dalam 6 negeri macam itu. Tapi tak nak beritahu secara detail. Tak geli ke bang oi? Tak lah, tak geli. Dia mungkin dia sebenarnya dia takut kalau kena belit dia tu kan? Tapi bila tengok orang lain pegang okey je, maknanya dia jinak. Hai Uncle Naki, suka tengok Uncle Naki. Izu Rizkin anak. Hai Izu Rizkin. Hai Izu Rizkin. Dah makan ke?
ular tu tak makan orang. Ya, ular. Tapi tu ular sawa. Kalau yang korang tengok kau jumpa kat hutan tu, yang kata orang lembu seekor, dengar.